ajar sikit. Boleh? Ibu kita stay dulu. Setuju? Ahli seni lepas aswara, peminat luxury klasik gaya JDM, terkenal sebagai kereta Yakuza dan teksi di negara matahari terbit, Toyota Mark II Chaser 1993 guys. Dengan enjin 2 liter, 6 silinder, inline 6, double overhead cam fuel injection, 4 speed transmisi dan 150 horsepower, top speed dia. Bos, kereta ni ada orang pakai untuk drift tau. Setuju. Itu sebab water tank wajib pecah-pecah. Kereta klasik yang jarang jumpa atas jalan. Kereta ini, lampu 4 segi, dah tukar LED, double signal macam ini. Lampu belakang desain tersendiri, harap-harap tak rosak nanti. Custom rim JJ9 depan, JJ10 belakang, lower suspension gap depan, buka minyak macam ni. Dan yang paling penting sekali, internal radio dia. Lain daripada yang lain. Bos, special kan kereta saya? Boleh tahanlah. So guys, kereta old school, chrome finishing cantik lagi. Bunyi pun padat. Barang-barang lama memang kualiti. Tak cantik tak apa, janji masih boleh pakai. Old is gold. Betul? So guys, sebagai kereta yang sebayar dengan N, kereta ini produksi kuat dan bersih lagi. Halus tak berkedut macam N. Door panel fabric tak terusik lagi. Full power window. Ada ruang rahsia Yakuza. Yang paling penting sekali, selesa lebar. So guys, kereta dulu-dulu kompartmen macam ni, kompartmen tengah macam ni, speaker dekat sini, handbrake dekat sini, lampu semua fungsi lagi. Center console macam ni, dengan radio original Alpine Japan. Pasang CD macam ini, dengan speaker tersakiti. Inilah bunyi dia. Sabar ya bos, bajet nak fikir kahwin dulu. Apalah, saya faham. So guys, barang yang saya bangga atas kereta ini, aircon buka dekat sini, sejuk lagi. Aircon khas sejukkan adik, adjust steering dekat sini. Dan yang paling penting sekali, ada digital meter guys. Mak saya suka kereta ni tau. Sebagai kereta yang digunakan untuk mengikis duit poket ibu bapa, kereta ini. Dan bapak bapa besar, bonet belakang buka sini. Exhaust tip custom, tapi tak bising. Inilah bunyi dia. The old and powerful 6-cylinder. Ramen Takushi. Dia pandai juga kan bahasa Jepun. Dunia ni kejam bro. Banyak benda kita kena tahu. Annyeong haseyo. So guys, like, follow, comment, share untuk review kereta seterusnya. Tengok baik-baik bos eh. Saya tunjuk sekali saja. Eleh, senang saja. Tengok. Tak apalah. Tak syok benda ni. Tak main trumpet.